Ini
Thank you.
Kebenaran tu yang pedas dia tak pedas. Jadi yang kebenaran tu tak pedas dia pedas. Yang tadi tu biasa ke pedas? Tu biasa je. Ha? Tadi tu banyak pedas. Pedas. Yang tu pedas lah. Yang tu pedas, yang tu pedas. Hello? Yang tadi tu yang pedas. Yang pedas. Ha. Bila air sen.